Isteri kepada penyanyi Azmi Sa'ad iaitu Nazira Muhammad selamat bersalin anak perempuan di Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM pada Isnin jam 3.28 petang. Menurut Azmi, 36, isteri dan bayi seberat 3.62 kg itu berada dalam keadaan sihat dan baik. Azmi turut memberitahu, dia dan isteri sepakat memberikan nama Kalisa Insyirah buat puteri sulung mereka itu. Alhamdulillah, pukul 3.28 petang, isteri saya selamat melahirkan anak perempuan kami, bayi dan ibu kedua-duanya sihat, semuanya dipermudahkan Allah. Baby Gebu, beratnya 3.62 kg, moga Kalisa Insyirah binti Khairul Azmi membesar dengan sihat dan menjadi anak yang solehah, katanya. Menerusi perkongsian di Instagram miliknya, Azmi turut berkongsi foto sambil mengendong anak perempuannya. Untuk rekod, Azmi dan Nazira mendirikan rumah tangga pada 2011 dan dikurniakan seorang cahaya mata pada 2021. Namun anak yang diberi nama Khairul Afnan itu meninggal dunia selepas 3 hari dilahirkan akibat kegagalan fungsi otak. Masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.